Saya join 50 km virtual run. Jadi syarat dia ialah kena habiskan minimum 50 km dalam masa 12 jam in private area only. So dalam kawasan persendirian lah. So dalam rumah ke, dalam kawasan rumah pun boleh consider lagi. Pada waktu itu bulan 4, bulan April tahun 2020, paling jauh saya pernah lari ialah 14 km. Itu yang paling jauh lah, biasanya 10 je. So yang ni 50 km. Saya pun tak tahu macam mana saya boleh terjebak benda ni, diracun oleh orang-orang tertentu. Ruang yang ada ialah dari dapur ke pagar pintu depan. Lepas saya buka pintu, larilah sampai ke pagar tu. Jarak dia lebih kurang lah, paling jauh pun rasanya 20 meter, rasanya kurang daripada tu, belas-belas meter saja. Jadi ulang-alik situ je. Cara dia kena lari dan report kepada penganjur setiap 5 km untuk penganjur track progress. Jadi kenapa saya decide nak masuk ni, yang pertama saya consider sebab cut off time dia besar, 12 jam. Saya expect biasanya kalau pace saya buat slow 10 minit 1 km, so calculate-calculate lepas ni 12 jam. So itu yang pertama. Lepas tu dalam rumah, so okay, environment terkawal, matahari ke sebab tu jadi tak ada, jadi kita, and then kita bebas dalam rumah tu, kita nak lari pace kita macam mana, saya rasa lebih selamat. Jadi apa kat saya pun dalam rumah, bantuan insyaAllah dekat. Yang ketiga, saya boleh set up sendiri food station, water station, semua benda boleh rest anytime. Dan faktor yang paling penting ialah restroom ataupun toilet, yang tu paling penting. Okey, sebelum saya lari, saya dah pesan kat diri saya tiga perkara. Yang pertama safety, yang kedua safety, yang ketiga safety. Sebab dalam kepala kita, kita exercise dalam rumah, kita rasa dalam rumah ni semua selamat, tapi sebenarnya dalam rumah semua ni tidak didesain untuk bersukan. Dia bukan macam gym. So lantai mozaik, dia bukan lantai yang tak licin, lepas tu ada sofa, ada itu ini. So dia tak design dengan ceilingnya rapat, tak tinggi macam dalam gym. Benda ni mungkin boleh buat kita terlepas pandang. First saya rasa macam perlu lari kaki ayam ke, tapi fikir balik sebab untuk lari 12 jam so saya pakai kasut. Benda ni, benda yang kecil-kecil akan menjadi faktor bila apa, kita exercise for longer duration. Apa yang saya experience tu lagi ialah bila lari ulang-alik banyak kali selama berjam-jam, bila kita break sikit patah balik tu, selepas beberapa jam ankle start sakit, kaki sakit, lutut start sakit. So saya kena lari dan pusing tukar arah. Dia bukannya break patah balik. So very not recommended yang tu. Baru nampak benda ni. Dan of course mental kena kuat. Jadi saya sepanjang saya lari tu, saya kena distract diri saya, jangan fikir distance sangat. So yang tu saya on lagu kuat-kuat, lagu yang ada bass, so that saya follow lagu tu. Tapi benda tu bila yang 10 km last tu, mental dah habis dah. Lepas tu semua benda yang kecil-kecil semua nak marah, anak lalu sikit nak marah, semua mental dah koyak habis dah. Dan at last saya settle reach 50 km tu pada jam ke-11. Kalau tanya saya akan buat lagi ke tak 50 km indoor virtual run ni, saya rasa tak. Mungkin saya akan try 100 km kot. Cewah!